nak buat tak menjadi tu memang memang kak koyak ah. Koyak even sampai hari ni pun bukan semua benda saya buat menjadi. Dahlah tak jadi. Lepas tu orang cakap ah itulah saya suka berniaga. At just 23 years old, Munashraf Munawar stands out as one of Malaysia's young millionaires. My first million tu umur 19. Masa tu perniagaan yang mana satu? Biovet. Better known as Boss Mun, the founder of Biovet Malaysia, started his road to success at only 15, operating a dropship business selling imported sneakers. Itu yang paling hype dekat Malaysia ni adalah sneakers. Sneakers kopi ori daripada China. So saya ni hanya dropship saja. Saya masuk Telegram, saya cari member saya, kawan-kawan saya kat sekolah yang nak kasut minat, saya order lah. So dropshipping lah adalah commission saya RM10. Seizing every opportunity to learn more about business, he then became an agent for various products to understand more about marketing and the art of closing deals. He then moved on to become a stockist. While the business was moderately successful, Munashraf was frustrated as he still felt he could achieve even more. Kalau berjaya, saya mesti buat sampai hari ni. Tapi semoga kan. Alhamdulillah. Saya jumpa juga buat bayar vet dan saya jual baju saya gagal. Saya jumpa tudung saya tak gagal, saya jual produk F&B, saya jual macam-macam, saya gagal. Gagal tu bukan maksud tak boleh buat duit, maksudnya saya tak boleh nak expand. What keep you to move on? Kiranya dan strive to look for something else. Saya memang dari kecil, orang lain kalau tengok YouTube, tengok kartun, saya akan tengok millionaire. Saya tengok dia punya life. Okay, so saya nak memahami lah dunia perniagaan ni macam mana. So saya tengok lah billionaires kat Malaysia ni, millionaires kat Malaysia ni, diorang bukannya masuk dalam satu industri je, diorang explore every industry. So diorang cuba, bukan semua industri diorang buat berjaya. Ada billionaire yang masuk F&B gagal, lepas tu masuk real estate, sukses. Ada yang masuk real estate gagal, masuk F&B, sukses. Macam saya memang ada target lah, saya nak buat berapa duit, berapa banyak duit saya nak buat, berapa banyak duit saya nak simpan. So kalau saya dah buat satu benda tu, saya tak dapat jalan. So takkanlah saya nak stay buat benda yang sama. Saya kena sentiasa cari jalan. Even business Biovet hari ni pun, kita ada lebih 6-7 cabang income masuk, source of income. Bukan satu. Lepas tu lah saya buka agent, saya buka dropship, saya ada B2C, saya ada B2B. So banyaklah cabang-cabang tu sebab kita tak boleh stick dengan satu benda saja. In order to be in business field, you must have ideas and you must be creative. Munashraf's dream is to become a billionaire by 30.